Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahil qail alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizur ghafur. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah SWT, saya berpesan kepada diri saya terutamanya, dan saya berpesan kepada sidang hadirin yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah SWT. Semoga kita menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Surah An-Nisa ayat 59. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil am, yaitu orang-orang yang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah dan berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu rujuk kembali kepada kitabullah, yaitu Al-Quran dan sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah SWT dan hari akhirat, yang demikian lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, dalam menempuh kehidupan seharian yang penuh dengan cabaran, dugaan dan rintangan, kita sebagai umat Islam dituntut untuk sentiasa bersikap sangka baik dan bersabar, bersemangat wajar dan tidak mudah berputus asa. Ini kerana segala dugaan kehidupan tersebut merupakan fitrah atau lumrah di dalam kehidupan, dan juga merupakan ujian daripada Allah SWT untuk mengubah di kalangan hamba-Nya yang terbaik dari segi amal ibadah mereka di dunia. Firman Allah SWT di dalam surah Al-Mulk ayat 2 yang dibaca di awal khutbah yang bermaksud, Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu, siapakah di antara kamu lebih baik amalannya, dan Ia Maha Kuasa lagi Maha Pengampun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, salah satu daripada sifat yang sewajarnya menghiasi diri seorang Muslim untuk mencipta kejayaan demi kejayaan dalam kehidupannya yang adalah dengan bersikap sangka baik. Apakah lagi yang dimaksudkan dengan bersangka baik? Secara ringkasnya, bersangka baik dapat diertikan sebagai satu panduan atau sikap seseorang yang sentiasa memandang baik terhadap apa jua keadaan yang menimpa dirinya. Sesungguhnya agama Islam amat menganjurkan umatnya supaya bersifat sangka baik di dalam kehidupan, berbanding dengan sikap sangka buruk yang jelas sekali tercela. Sikap sangka baik memainkan peranan yang cukup besar dalam menentukan hala tujuan kehidupan seseorang manusia. Amatlah tepat dengan pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
yang menyanjungi seorang mukmin yang berfikiran positif dalam segala aspek kehidupannya. Bahkan itulah sikap dan ciri mukmin yang sejati, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban amril mu'mini inna amrahu kullahu khair wa laysa zalika ahadin illa lil mu'mini inna asabathu sarrahu syakara fakana khairan lah wa in asabathu darrahu sabara fakana khairan lah. Riwayat Muslim. Maksudnya, amat menakjubkan sikap seorang mukmin yang sentiasa memandang baik terhadap segala sesuatu yang di sekelilingnya. Sikap ini sebenarnya tidak pernah wujud pada umat lain kecuali kepada golongan mukmin. Apabila seorang mukmin itu memperoleh kebaikan, dia terus bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan itu adalah baik baginya. Jika ditimpa keburukan, maka dia bersabar menghadapinya, dan ini pun baik baginya. Riwayat Muslim. Berdasarkan hadis ini tergambar dengan jelas tentang ciri-ciri mukmin yang sentiasa, yang sebenar. Bukan sahaja dia sabar dan tabah menghadapi segala cabaran dan dugaan, bahkan dia juga terus menumpukan makselamat utamanya dalam kehidupan, iaitu mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana redha Allah Subhanahu Wa Taala yang diinginkan dan dihajati dalam kehidupannya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, seandainya setiap daripada diri kita menghayati dan mengamalkan seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah segala permasalahan di dalam hidup kita akan kita lalui dan hadapi dengan tenang dan mudah. Tiada lagi sifat bersangka buruk sesama kita, yang tiada lagi perasaan hasad dengki yang tidak berkesudahan. Umat Islam akan terus menuju kepada makselamat untuk mencapai sebanyak mungkin kejayaan demi kejayaan. Justru bersama-sama kita tanamkan azam yang tinggi untuk mengukuhkan jati diri yang positif yang wujud di dalam diri kita sebagai umat Islam. Firman Allah SWT dalam surah Al-Hujurat ayat 11 maksudnya, wahai orang yang beriman, jangan sesuatu pun dari kaum lelaki merendah-rendahkan puak lelaki yang lain. Mungkin puak yang dicemuhkan itu lebih baik daripada mereka, dan janganlah pula kaum wanita mencontohi dan merendah-rendahkan ke atas kaum wanita yang lain. Mungkin puak yang dicemuh itu lebih baik daripada mereka, dan janganlah kamu mencela dirimu sendiri dan jangan kamu memanggil antara satu sama lain dengan gelaran yang buruk. Amalah buruk sebutan nama fasik sesudah ia beriman, dan sesiapa yang tidak bertaubat, maka merekalah yang zalim. Jika tiada lagi sifat berprasangka buruk sesama kita, dan tidak lagi perasaan hasad dengki yang tidak berkesudahan, umat Islam akan terus menerajui tamadun dunia. Sehubungan dengan itu, kita perlu mempelajari sikap bersangka baik dari para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat baginda. Antaranya ialah, pertama, jelas makselamat hidup dan kehidupan ini adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan tegas berpegang dengan prinsip akidah dan syariat, tetapi tidak melampaui dan melulu yang dirangsang oleh emosi. Kedua, memiliki semangat juang yang tinggi dan berani menghadapi risiko melalui perjuangan misi sebagai mukmin. Ketiga, tidak melupakan dunia, namun tidak perlu hanyut dengan keindahannya. Keempat, berakhlak mulia dan beristiqamah walaupun diuji, dan berani membuat perubahan ke atas diri sendiri. apabila ia mendapatkan kebaikan.
mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah sama-sama kita berusaha memajukan umat dan bangsa kita. Ingatlah, kita adalah sebaik-baik umat yang diutus oleh Allah SWT kepada manusia, dengan syarat kita memuliakan ciri-ciri yang disebutkan Allah di dalam Al-Quran. Di kesempatan ini juga, sebagai umat Islam yang sememangnya sayangkan agama dan negara, marilah bersama-sama mengekalkan perpaduan dan keamanan, serta jauhilah segala perkara dan perbuatan yang boleh menjerumuskan diri ke arah kebinasaan. Bersyukurlah dengan nikmat yang kita kecapi di sepanjang kehidupan ini. Renungilah bersama firman Allah SWT di dalam surah Al-Imran ayat 110. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasikun. Maksudnya, kamu adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia, kerana kamu menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada mungkar, serta kamu pula beriman kepada Allah. Dan kalaulah ahli kitab itu beriman, tentulah itu lebih baik bagi mereka. Tetapi di antara mereka ada yang beriman, dan kebanyakan mereka orang yang fasik. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayazal fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa idghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mattasadat aynun bi nazarin wa udhunun bi khabar. Amma ba' fa ya ibadallah ittaqullah fima amar wantahu amma nahakum anhu wa jazal. Wahai hamba Allah, ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat untuk sementara, akhirat jugalah tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah SWT berfirman di dalam Al-Quran, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maksudnya, sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat dan memberi segala perhormatan dan kebaikan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawalah kamu ke atasnya, serta ucapkanlah salam sejahtera dengan perhormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu,
Sayyidina Ali ibni Abi Talib radhiyallahu anhu, dan juga sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini. Juga kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, puteri baginda Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, isteri-isteri baginda Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dan lain-lainnya. Seterusnya kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat, dan mereka yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga ke hari kiamat. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, kurniakan juga kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan harta ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdul Haris Syariatika Al-Sultan Ibrahim ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang diketuaan bagi negeri dan jahan Ta'lujuh Darut Ta'zim, dan kepada Raja Zari Sufiah binti Almarhum Sultan Idris Shah, Tengku Ismail ibni Il Sultan Ibrahim, Tengku Mahkota Johor, putera-putera dan puterinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wahzuril kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wa kullaman huwa aduwwul lid-din. Allahumma farid humumal muslimin waqdid daina 'alil madinin wa ahsin khalasal masjunin waj'al hadzal balada aminan mutma'innan rahiyan wa sa'ira biladil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma aktubis salamah wal afiyata lana wa li ibadikal hujjati wal wuzzati wal musafirin fi barrika wa bardika wa jawwika min ummati Muhammadin ajma'in. Allahumma adkhilna wa zurriyatina wa usulana wa furu'ana jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana wa hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi wa yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.